19 tolak 4. Kita tuliskan 19. Kita tulis 4 di bawah 9 mengikut nilai tempat, iaitu sa. Tuliskan simbol tolak. Seterusnya, kita akan membuat operasi tolak. 9 tolak 4 bersamaan 5. 1 tidak tolak apa-apa, maka kita turunkan 1. 19 tolak 4 sama dengan 15. Tiga puluh sembilan tolak 13. Tuliskan 39. Tuliskan 13 mengikut nilai tempat. 3 nilai tempat sa dan 1 pada nilai tempat puluh. Tulis operasi tolak dan buat garisan. 9 tolak 3 bersamaan 6. 3 tolak 1 bersamaan 2. 39 tolak 13 bersamaan 26. 96 tolak 30. Tuliskan 96 dan susun nombor 30 mengikut nilai tempat. Sifar di bawah 6 iaitu nilai tempat sa dan 3 di bawah 9 iaitu nilai tempat puluh. 6 tolak sifar sama dengan 6. 9 tolak 3 sama dengan 6. 96 tolak 30 sama dengan 66. 51 tolak 34. Tuliskan 51 dan 34 mengikut nilai tempat. 1 tidak boleh tolak 4, maka kita perlu kumpul semula. Kita akan ambil 1 daripada 5, maka 5 menjadi 4. 1 yang kita ambil sebentar tadi menjadi 10. 10 tambah 1 menjadi 11. 11 tolak 4 sama dengan 7. 4 tolak 3 sama dengan 1. 51 tolak 34 sama dengan 17. 54 tolak 27. 54 tolak 27. 7 disusun mengikut nilai tempat sa dan 2 disusun mengikut nilai tempat puluh. 4 tidak boleh tolak 7, maka kita perlu kumpul semula.
kita akan ambil 1 daripada 5. Maka 5 akan menjadi 4. 1 yang kita ambil sebentar tadi menjadi 10. 10 tambah 4 menjadi 14. 14 tolak 7 sama dengan 7. 4 tolak 2 bersamaan 2. 54 tolak 27 sama dengan 27. 90 tolak 28. Baik murid-murid, sifar tidak boleh tolak 8. Maka kita perlu kumpul semula. Ambil 1 daripada 9. 9 akan menjadi 8. 1 yang kita ambil sebentar tadi akan menjadi 10. 10 tambah sifar sama dengan 10. 10 tolak 8 sama dengan 2. 8 tolak 2 sama dengan 6. 90 tolak 28 sama dengan 62. Terima kasih kerana menonton. Semoga perkongsian ini dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.